ketiga pula sama juga ada dua kategori iaitu lelaki dan perempuan. Bagi lelaki, huwa, huma, hum. Huwa bermaksud dia, digunakan untuk seorang lelaki. Huma bermaksud mereka berdua untuk dua orang dan hum bermaksud mereka untuk ramai lelaki. Bagi perempuan pula, hiya, huma, hunna. Hiya bermaksud dia untuk seorang perempuan. Huma bermaksud mereka berdua untuk dua orang. Dan hunna bermaksud mereka untuk ramai perempuan. Okey, sebagai kesimpulan, Al-Dhamair ni ada 14, iaitu huwa, huma, hum. Hiya, huma, hunna. Anta, antuma, antum. Anti, antuma, antunna. Ana, nahnu. Tapi dalam bahasa Arab, kita akan start dari kata ganti nama diri yang ketiga. Okay, itu sahaja. Bye-bye, semoga bermanfaat.